Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana pada hari ini Pak Haji bersama-sama lagi dengan bapa ibu tuan puan untuk mengkaji tentang herba. Seperti mana yang Pak Haji sebutkan, bahawa semua pelajaran, semua ilmu itu mesti kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kalau kita belajar seni untuk seni atau kita belajar sukan untuk sukan, dia tak akan sampai, dia jadi hijab kita dengan Allah. Begitu juga dengan kita belajar ilmu pengobatan. Pengobatan untuk apa? Pengobatan untuk Allah Subhanahu wa taala. Kerana Allah Subhanahu wa taala. Itu yang tepatnya. Masya-Allah. Baik, cuba kita niatkan di hati kecil kita berdoa, ya Allah, dengan ilmu ini mudah-mudahan menjadi amal jariah kita, ya, apabila kita meninggal kelak, supaya ilmu ni orang amal, ilmu ni disebar-sebarkan, dan setiap kali orang memetik satu herba yang pada ketika itu kita sudah tidak ada lagi, dia menjadi amal kebaikan kita. Panjang sungguh amal kebaikan ini. InsyaAllah di mana saja kita duduk boleh jadi kebaikan. Masya Allah. Jadi hari ini Pak Haji nak cerita tentang satu pokok yang nama Lawsonia inamis. Ya, Lawsonia inamis ini iaitu pokok yang adalah hadis Nabi SAW. Ya, iaitu ini pokoknya. Cuba kita perhatikan betul-betul pohonnya ini. Daunnya, kita katakan daunnya kecil-kecil juga, ya, ada di tangkainya, di batangnya, dan di hujungnya adalah bunga yang wangi. Bunga yang agak sikit wangi, kita tengok ada bau, ada aroma. Daun ini dikenali sebagai, kalau di Malaysia dipanggil inai, kalau di Indonesia dia panggil daun pacar, ya. Baik, di Malaysia harus hati-hati, ya, sebab bila Pak Haji kata pokok pacar ni, dia ingat pokok pacar Malaysia tu. Pokok pacar Malaysia itu pokok keembong. Pokok keembong tu yang ada buah. Kalau kita, masa kita kecil-kecil, kalau buah dia tu besar, kita jentik, dia terbuka tu, bijinya pun berselerak begitu. Itu keembong, bukan pacar tu, bukan. Itu jadi obat juga, tapi bukan itu. Ini yang adalah hadis Nabi SAW, yang kalau kita pergi ke Mekah, banyak orang dia akan beli ini. Dia beli ini, dipanggil sebagai henna, ya, henna. Itu di antaranya. Jadi Masya Allah, ya, Pak Haji nak ceritakan bagaimana filosofi yang pertama sekali, bagaimana kesalahan-kesalahan kita, terutamanya di alam perubatan orang Melayu ni, iaitu dia suka memberikan nama yang tak elok. Macam yang Pak Haji pernah sebutkan, apa dia? Bunga teh ayam. Teh ayam kan tak elok bunga tu. Jadi kalau nama saintifiknya Lantana sativa. Masya Allah, bukan main elok lagi dia punya namanya. Dia bagi nama apa? Janda merana, derhaka mentua, kan nama-nama yang huduh-huduh sebagainya. Tetapi di dalam pengobatan, kalau kita tengok dalam pengobatan di Arab misalnya, henna ini diberikan dengan nama yang elok. Bila kita sebut henna ni, kita ingat ada satu asma Allah, apa? Hannan. Ya Hannan, ya Mannan, ya Badi'as samawati wal ardh, ya Zal Jalali wal Ikram, ya Hannan. Wahai yang maha santun. Allah yang maha santun, santun kepada hamba-hambanya. Allahu Akbar. Kita mohon atas nama ya Hanan. Hanan, itu dia. Begitu juga kalau kita kata Hanin. Hanin tu apa dah? Hanin tu rindu. Kan elok-elok semua. Rindu tu kan elok. Begitu juga kita panggil Hana. Hana tu apa dah? Bahagia. Subhanallah. Kalau begitu Hana apa dah? Hana. Hana tu kasih sayang. Allah, Allah, cantik semuanya. Hanani tu kecintaanku. Kecintaanku. Baik, kalau henna apa dah? Henna tu maksudnya bahagia bagi orang yang memakainya. Henna bahagia bagi orang yang memakainya. Jadi pada hari ini, ya, Haji nak gunakan istilah henna sebab istilah tu satu istilah yang cantik, yang kita nak belajar tentang bagaimana penggunaan henna ini untuk dijadikan sebagai ubat. Masya Allah, Masya Allah, ya. Baik, sebenarnya henna ini telah digunakan di zaman Mesir kuno dulu.
Sebab tu mumia-mumia itu didapati mereka diawet. Pengawetan pada mumia itu menggunakan henna. Karena henna ini dia mempunyai satu sifat, satu sifat yang mana dia dapat dijadikan sebagai pengawet yang terbaik. Masya Allah, itu adalah henna. Dan kalau kita pergi ke negeri Arab, dilukis atas ni, tangannya lukis banyak, sampai ke ujung jari dilukis, di tapak-tapak tangan pun dia lukis. Masya Allah, lukis dekat situ. Dan sekarang di Eropah, di US, semua telah menggunakan henna. Pasal apa? Sebab henna ini dia tidak merosakkan kulit, dia tidak memberikan keracunan pada kulit. Masya Allah. Jadi henna ini dalam hadis Nabi SAW, Nabi kata henna ini untuk ubat. Kita lihat bahawa dalam hadis-hadis Nabi menceritakan tentang tumbuhan ini. Selalu kita baca sena yang lain, bukan henna. Sena, henna, sanut, itu adalah di antaranya. Nanti kita cuba mendetailkan lagi insya-Allah pada hadis ini. Tetapi sesuatu yang cukup menarik, masya-Allah. Baik, apa sebenarnya yang boleh kita buat kan? Ini yang pertama, Pak Haji tunjuk dulu bagaimana di pertamanya itu ini kita lihat bunganya ini. Bunga ini boleh dibuat sebagai minyak wangi. Macam mana caranya? Macam biasalah, rendam dalam minyak. Lepas tu dalam minyak apa? Minyak VCO atau minyak zaitun. Minyak yang cold press, minyak yang dimasak tu tak boleh. Rendam dalam minyak, buat untuk minyak rambut. Sebab apa? Dia mewangikan. Dia mewangikan. Jadi orang dulu ketika diletakkan di dalam pakaian untuk mewangikan. Jadi oleh sebab tu bunga ni salah satu daripada sumber pewangi, tetapi sudah hilang Ramai orang yang sudah tidak tahu kata bunga inai ini adalah pewangi. Masya Allah. Itu ada di antaranya. Nanti akan Pak Haji terangkan sikit lagi insya-Allah. Baik. Kemudian yang paling menarik ialah daun. Tapi sebelum cerita pasal daun, cerita bagaimana cara menggunakannya, Pak Haji nak cerita ada dua pengalaman menarik. Dua pengalaman menarik tentang henna ini. Apa dia pengalamannya? Yang pertama ialah kisah bagaimana penyakit kanser pada zaman Pak Haji kecil dulu. Kanser itu dirawat dengan menggunakan akar daripada henna ini, inai pokok baca ini yang dicampurkan dengan pokok dadap. Pokok dadap tu macam mana? Satu lagi dadap itu ialah pokok yang bunganya terang tapi tidak ada bau. Kalau ada peribahasa Melayu dia kata jangan jadi seperti burung. Jangan jadi seperti bunga dadap. Bunga dadap. Apa? Bunga dadap itu bunga yang ada warna yang cantik tapi tidak ada bau. Orang yang rupa parasnya cantik tapi tak ada santunnya, tak ada sopan santunnya, tak ada bahasanya. Jadi itu adalah antaranya. Baik. Apa yang Pak Haji nak sebutkan dekat sini bahawa percampuran di antara kulit dadap dengan akar daripada akar inai ini dia untuk kanker, untuk semua jenis kanker. Menarik. Terutamanya kita bagi kepada orang yang ada masalah senggugut. Apa masalah senggugut itu ialah ketika kedatangan darah bulan, dia sakit ketika period tu dia sakit, maka kita bagi rebusan ni, bagi dia minum. Bila dia minum tu dia hilang sakit. Kebiasaannya dia akan hamil. Dia boleh jadi juga sebagai ubat subur. Henna ini Masya Allah, akarnya ini sangat-sangat baik. Alhamdulillah. Baik, untuk itu maka itu yang pengalaman Pak Haji yang pertama yang merawat orang menggunakan itu. Dan ini Pak Haji lihat sejak daripada kecil lagi. Dianya diguna dalam orang-orang tua-tua dahulu guna. Masya Allah, Masya Allah. Yang kedua yang lebih menarik, daun dia. Pak Haji pernah lihat orang mengambil daun ini dijadikan dia sebagai ubat untuk breast cancer. Bagus sekali untuk gangrene. Gangrene, misalnya orang ada breast cancer, wa na'udzubillah, yang ada gangrene itu dia reput. Kita tahu bahawa kalau orang itu ada breast cancer, dia ada lubang, dia keluar bau, busuk dan sebagainya, keluar nanah, keluar darah. Tidak ada ubat khusus untuk itu. Tidak ada. Di hospital tidak ada ubat khusus.
Tidak ada. Yang ada hanya ubat untuk nak cuci, di dressing setiap hari, dressing, baunya Masya Allah. Tetapi kalau dengan kita, Masya Allah, kita ada ini, henna ini, air henna ini buat untuk mencucinya. Masya Allah, dia tidak bau dan dia adalah anti kanker. Kena ingat ni, kalau ada orang tanya apakah dia ubat untuk basuh gangren, sama ada gangren DM, kencing manis, atau gangren pada payudara atau apa-apa juga, ubatnya, antiseptiknya di dalam herba ialah henna, adalah inai, pacar. Itu kita kena ada tu sebagai syaratnya. Kalau kita pergi kita pergi ke hospital, ada ubat luka. Ada ubat luka, ubat kuning tu, ubat biru, ubat kuning. Ya, dia menggunakan iodin dan sebagainya. Tetapi dalam herba mana dia ubat luka kita? Inilah ubat lukanya. Ni ubat lukanya. Iaitu apa dia? Henna. Jadi sebab itu maka Pak Haji sebutkan, bila kita bercakap tentang antibiotik, kita mempunyai antibiotik spektrum luas, iaitu cocinium misalnya, ya. Jadi bila kita bercakap tentang ubat luka, antiseptik, ubat luka, dia adalah henna. Kerana apa? Masya Allah, henna ini Bapak Ibu sekalian, dia bukan hanya sebagai antiseptik, dia antivirus dan antibakteria. Jadi sebab itu maka kalau luka itu gangren, dia bisa sembuh dengan izin Allah. Sebab itu pengalaman Pak Haji sendiri melihat ataupun mendengar daripada pengalaman-pengalaman orang dahulu, mereka merawat untuk masalah breast cancer dengan menggunakan henna. Ada satu orang tu, dia kena breast cancer sampai sudah koma, tahap koma, sudah tak boleh bercakap itu lagi. Tetapi luka ni semakin hari semakin besar. Dia sudah hilang. Jadi pengobatannya itu menggunakan daun ini saja. Beliau tersedar kembali dan sihat dan sembuh dengan izin Allah. Ada herba makannya lagi, herba makan, herba yang kita tunjuklah, syak apa sebagainya. Tetapi yang nak beritahu herba untuk diletakkan ini. Bila herba itu kita buat bentuk paste, atau bahasa ni sampai paste, kita buat begitu, macam bubur lah, kita blend, kita letak kat situ. Berarti kita memberikan obat melalui tempat yang terletak. Kita mesti ingat, obat dalam herba boleh masuk ikut kulit, macam ubat mandi, boleh. Walaupun dia tak minum, dia tak makan, tapi herba boleh masuk. Dia boleh kita bagikan di atas kepala, dikompres, boleh. Dia boleh masuk, dia boleh bagi melalui hirup, buat bau. Dia boleh juga dengan cara aroma, bau bunga ini dan sebagainya. Masya Allah, hebat ya. Baik, apa yang Pak Haji nak sebutkan, pengalaman ni pengalaman yang cukup penting, sebab kita nak bincang sebentar lagi ni tentang kelebihannya. Pengalaman yang pertama sekali adalah untuk kesuburan, yang kedua untuk ketumbuhan, yang ketiga adalah untuk kanker. Jadi kalau orang bertanya apakah sudah ada pembuktiannya di sudut kita sendiri, bukan kita baca buku ya, bukan kita baca penelitian-penelitian orang, tak, di sudut kita sendiri memang ada, Masya Allah, terakam di dalam pengalaman, testimoni yang kita dapat. Masya Allah, ini cukup hebat. Baik, biasanya kita lihatnya, kita ambil serbuknya itu lebih baik. Kalau kita boleh kering, kita buat bubuk lah, bahasa ni kita panggil, atau Malaysia panggil serbuk. Atau kalau kita pergi ke Mekah, memang dah jual dah. Serbuknya itu sungguh-sungguh baik sebagai bahan awet. Jadi kalau besok, kalau ada luka, ambil saja serbuk itu, bahasa Pali perui. Diperui. Perui itu maksudnya di perui lah. Ambil pegang sikit, kita letak debunya itu, biar dia lekat itu, insya-Allah. Inai luar biasa. Ya, kok henna ni sayang sekali. Orang kita hanya tahu apa untuk rambut. Dia kata ni nak guna untuk rambut ke Pak Haji? Ya, kalau untuk rambut ni apa istimewanya? Yang pertama, dia bahan alami yang tidak ada kimia. Yang kedua, dia ini mengelakkan daripada ketombe ataupun mengelakkan daripada kelemumur, dan juga rambut kita itu gugur.
Ya, kalau kita guna bahan kimia, dia sampai ke akar rambut, mati akar rambut tersebut. Dan dia boleh dijadikan sebagai pewarna alami. Dia menguatkan lagi. Dan rambut itu biasanya, kalau macam di rambut itu biasanya apa dia? Kalau dia kering, dia pecah di atas ni. Dia pecah. Dan rambut tu ada buah. Jadi cara nak bagi cantik, bagi jangan pecah, maka kita gunakan henna. Iaitu kita gunakan di rambut kita. Baik, macam mana cara nak guna? Kalau yang biasa beli serbuk lah. Kalau kita yang biasa ini pun boleh ambil daunnya, ramas-ramas saja, letak di atas kepala saja. Ramas itu saja. Daunnya itu kompres di bahagian kepala. Masya Allah, Masya Allah. Itu adalah untuk rambut dan mencantikkan rambut, dan jangan jadi rambut itu pecah ataupun putus dan sebagainya. Itu sangat-sangat baik, Masya Allah. Kemudian seterusnya kita tahu bahawa daun ini dia bersifat dingin daunnya. Kalau kita ambil daun ini untuk orang yang sakit kepala, migraine, Allahu Akbar. Banyak orang kalau migraine terpaksa makan painkiller, cari ubat kimia. Sedangkan kalau ambil daun inai ni, ramah saja, biar sebentar, kompres dekat bahagian kepala ni, dingin masuk kepalanya, sebentar saja hilang. Sunnah lagi. Hadis Nabi lagi cerita pasal kelebihan senna ini. Jadi kenapa sampai kita harus pergi cari ubat kimianya, sedangkan inai ada di depan rumahnya itu? Perlu ramas, kompres saja, gunakan air. Masya Allah. Begitu anak-anak demam. Anak-anak demam panas. Kalau dulu Pak Haji selalu menceritakan tentang pokok kaca piring. Tapi hari ni kaca piring tu duduk nombor 2. Ini duduk nombor 1. Jadi kalau anak demam panas tu, apa yang mesti kita buat? Ya, kompres dengan air yang diramas daripada daun ini. Daun daripada daun pacar ini, daun inai, daun henna ini. Ambil dia ramas, ambil airnya, dikompres. Bila kita kompres yang pertama, anak yang panas itu, atau ada step ya, kadang-kadang dia panas itu sampai jadi step. Jadi oleh sebab itu kita kompres yang pertama. Bila kita kompres yang pertama, dia sejuk itu suhunya akan turun. Kemudian sesudah itu, selang beberapa, mungkin 20-30 minit, dia naik semula. Dia naik panas balik. Kita ambil lagi air itu, kompres lagi, dia turun. Kemudian dia naik lagi, kompres lagi. Dia ada 7 gelombang kepanasan. 7 gelombang wave kepanasan di dalam kepala dia. Jadi bila setiap kali dia panas itu, kita kompres. Panas, kompres. Panas, kompres. Subhanallah, hari itu juga dengan izin Allah sembuh sakitnya. Jadi kalau ada orang demam ya, dengar ada orang kata saya dah demam 3 hari dah Pak Haji, saya ni dah seminggu dah tak mau lega, COVID-19 apa. Selalu fikir yang negatif, COVID-19 demam, COVID-19 batuk sikit, COVID-19 macam COVID-19 jadi hantu kat kita. Dia menyerang kita, dia membayangi satu ketakutan. Aku ni kena COVID-19 kat, aku rasa gatal-gatal di bekat tekak ni. Selalu orang dia hantar mesej sama Pak Haji macam tu. Padahal itu memanglah virus, tapi bukan semua virus itu COVID-19. Dan kalau ada masalah COVID-19 pun jangan risau. Benda macam ni insya-Allah ubatnya ada. Apa dia? Hilang demam tu. Macam mana cara nak hilang demam tu? Balik pada sunnah Nabi, back to sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa dia? Henna. Kita jangan ikut pandangan orang barat, orang Eropah, pandangan orang US. Kalau kita ikut, mereka tak kenal ini. Mereka tak percaya, biarkan. Kita ada panduan, bingkai kitab Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa kita tak mau guna inai ketika kita demam? Kenapa kita tak mau guna inai ketika batuk? Kenapa kita tak mau guna inai ketika sakit tekak ni? Sakit tekak ni, tenggorokan. Kenapa? Sebab kita tak mau kaji tentang sunnah Nabi SAW. Ya, ini baru inai, baru dipanggil senna. Lagi ada senna, ini dipanggil henna. Lepas henna ada senna. Ada lagi satu lagi apa? Sanut. Itu kita tak bincang lagi.
Nanti kita bincang tentang sanut. Apa tu sanut? Tak tahu orang kita. Macam orang kita, bila kita sebut tentang bekam, tak tahu dia. Bekam, aku takut lah ini keluar darah, ada nanti kecanduan, ketagihan bekam sebagainya. Manalah cerita ketagihan bekam pula. Ini masalahnya. Masya Allah. Okey, baik. Jadi oleh sebab itu maka kita boleh gunakan dia, dan ada pengkaedahan dia. Sebenarnya boleh daunnya saja kita ambil. Ambil, kita ramas, biar sebentar, kita kompres. Tapi ada lagi satu kaedah yang digunakan. Boleh guna, tak guna kaedah ni pun tak apa. Daun ini direndam dalam cuka. Direndam di dalam cuka. Maka apabila seseorang itu sakit kepala, daun itu dikeluarkan, dikering-keringkan, ya, dikering-keringkan, bukan dikering, ya, dibasuh cukanya itu. Basuh cukanya itu, daun itu sebentar sampai dia kering lembap, baru diletakkan di atas dahi ni. Letak atas dahi macam tu. Macam tu. Letak di atas dahi ni. Dia sejuk. Ya, kenapa kita letak ini? Tengok ini. Dia ada dua pintu dalam tubuh badan kita. Ini satu pintu untuk panas. Ini pintu untuk dingin. Jadi kita letak di pintu panas. Bila kita letak ini, kalau kita letak daun inai pun begitu, kita ramah-ramah ambil daun yang hancur tu letak kat sini, lagi cepat sejuk. Selalu pun kita kalau kita demam, kita ambil handuk, ambil kain tuala, basahkan, letak dekat sini. Sebab apa? Ini pintu untuk membuang kepanasan. Ini pintu di ubun-ubun itu, pintu untuk membuang kedinginan. Jadi kita gunakan pintu tersebut. Masya Allah. Baik. Jadi oleh sebab itu boleh digunakan juga. Masya Allah. Ini kalau bapa ibu, tuan puan menggunakannya, kita rasa mahabbah rasul. Kita rasa, Allah, kenapa aku tak gunakan ini? Kan hadis Nabi SAW. Kita rasa hampir dengan Rasulullah SAW. Kita rasa nak tanam depan rumah kita. Siapa yang rumahnya tidak ada pokok inai ni, pokok baca ni? Angkat tangan. Banyak sekali tak ada. Kenapa tak ada? Ni mudah tumbuh saja ni. Kenapa? Dia kata nak tanam macam mana Pak Haji? Kami tinggal di perumahan, rumah kecil je, rumah kontrak je. Boleh tanam dalam pasu, tanam dalam pot. Hendak seribu daya, tak hendak seribu dalih. Sebab apa? Jawab dengan hati yang betul. Ikhlas jawapan tu. Kenapa tidak ada pokok inai, pokok pacar, pokok henna depan rumah tu? Jawab. Ini wa na'udzubillah, tak ingat Rasulullah, tak ingat pengobatan Nabi, ingat pengobatan barat saja, pengobatan kimia saja. Ya, kalau betul-betul kita ingat, tentulah kita ingat, sebab demam kan selalu, sakit kepala kan selalu. Baik, tak apalah, istighfar sajalah. Astaghfirullahalazim, pergi cari saja bibitnya, benihnya, tanam, mudah aja. Ambil sini, potong, cucuk, hiduplah dia. Ya, tak perlu susah-susah, tak perlu tunggu ya bila nak keluar buahnya, nak ambil benih sebenarnya, tak perlu. Ambil batangnya, tutup. Allahu akbar. Masya-Allah. Baik. Dan ini Pak Haji nak sebutkan bahawa ada orang yang menggunakan pewarna-pewarna. Minta maaf lah, kadang-kadang dia lukis kat sini guna dia punya pewarna, dia tak guna inai. Allergic sampai rosak habis tangannya. Kimia merosakkan. Tetapi ini rosak tak? Tak rosak. Tak rosak di mana ujinya? Kita uji dekat mata. Dia ubat untuk ubat mata ni. Masya Allah. Boleh uji dengan mata? Boleh. Bagaimana? Ambil daunnya, masuk ke dalam air yang bersih. Nanti biarkan beberapa lama. Ambil air itu, titis untuk mata, untuk terangkan mata. Dan mata yang ada peradangan merah tersebut. Daun dia. Jangan perah pula dia punya air dia. Ambil daun dia, masuk ke dalam air. Biar dia itu, kita ambil air daripada daunnya itu, yang kita masuk saja dalam air yang elok, yang bersih. Lepas tu airnya itulah yang digunakan. Sebab itu dalam pengobatan tip mata, sebelah yang kita cerita pasal mutiara, air zam-zam, salah satu ini. Ramai orang yang tidak tahu tentang henna untuk ubat mata, kerana mereka fikir hanya untuk rambut saja, nak bagi cantik saja. Mata pun kena cantik juga supaya terang, ya, dan sebagainya. Itu adalah di antaranya. Baik, subhanallah. Kemudian apa yang Pak nak sebutkan dekat sini ni, dia juga digunakan untuk luka. Allahu akbar.
Kalau dalam pengobatan Islam, luka itu guna madu lebah. Kadang madu lebah itu antiseptik juga, tak berkembang virus dan kuman bakteria yang ada dekat situ. Begitu juga di sini. Untuk luka. Kalau untuk luka ini, Masya Allah, luka kecil, luka besar, luka terbakar, cara ini saja. Macam mana ya? Macam mana? Kalau lebih baik kita tumbuk dia, campur dengan MPH, minyak Pak Haji atau minyak bubut, campurkan dia ke dalam tu, tempel di tempat luka. Allahu Akbar. Kalaulah MPH tak ada, minyak bubut tak ada, bagaimana Pak Haji? Belilah. Jawapan dia belilah, bantulah Pak Haji sedikit ya. Beli MPH kita tu. Ada orang kata, aku tak mau beli Pak Haji. Kenapa? Hitam. Hitam itulah ubat. Ada yang kata, aku tak mau beli. Dia kata ada bau, aku tidak senang. Bau tu bau alami. Ya, kalau lama-lama kita bau, dia jadi wangi. Mula-mula memanglah sebab kita ni terbiasa dengan kimia. Kimia tu ditipu. Letak wangi-wangi, pewangi kimia yang racun itu. Wangi. Bila wangi, kita suka. Tapi kita ditipu dalam kewangian. Ni apa dia pula? Ditipu dalam kewangian. Yang kita ni apa dia? Satu benda yang baik. Baik itu walaupun baik itu duduk dalam debu, tapi kebaikan suci dalam debu. Ini ditipu dalam kewangian. Misalnya apa dia? Misalnya kopi. Tengok kopi, kita minum, tuang, wanginya Masya Allah. Sampai ada orang kata, kenapa Pak Haji tak boleh buat kopi macam tu? Tuang wangi bau. Boleh buat sangat. Kopi tu masukkan flavor, masukkan bahan pewangi. Bahan pewangi tu apa dia? Kimia. Mau tak kita minum kimia setiap hari? Wanginya pada aromanya, tetapi racun pada tubuh. Mau tak kita begitu? Tak mau. Jadi oleh sebab itu, maka bila kita menggunakan henna ini, iaitu kita mengembalikan dia kepada kecantikan yang alami, kecantikan yang tidak terkontaminasi dengan racun. Apatah lagi kalau kita suka pergi warna-warna rambut tu, macam-macam warna ya, maka warna yang paling baik ialah warna inai. Boleh kita mewarnakan dia dengan inai. Masya Allah. Itu adalah di antaranya. Dan kalau kita ramah-ramah daunnya ini pula, air kompres itu kita tutup dengan handuk. Mati semua kutu-kutu. Kutu pun mati. Jadi kita hari ini nak mati kutu, guna ubat untuk mati kutu. Ubat mati kutu tu bukan kutu saja mati. Tuan yang ada kutu tu pun mati. Pasal apa? Dia masuk racun. Bahagian pori-pori rambut ini yang paling mudah masuk bahan kimia. Ingat tu. Sebab tu kalau atas kepala kita ni, kalau dipatuk ular betul-betul di atas kepala ni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tak tertolong lagi. Kalau dipatuk dekat bahagian tangan, insya-Allah bisa tolong. Sebab di atas ini adalah sangat beracun. Ya, yang mudah masuk ke dalam tubuh badan kita. Pintu untuk buang kepanasan, pintu untuk membuang kedinginan. Kalau dia masuk ikut situ, bahaya. Racun masuk situ. Berapa banyak hari ni orang menggunakan kimia-kimia, termasuklah juga menggunakan bahan-bahan pewarna rambut, bahan-bahan untuk anti ketombe, ya, kelemamu dan sebagainya, dan akhirnya rosak. Begitu juga dengan kosmetik yang untuk untuk bagi putih muka ni, whitening dia panggil. Ya, untuk pemutih itu. Muka memang putih, lepas tu jadi hitam. Lepas tu jadi gelap, lepas tu rosak muka. Sayang sekali. Muka cantik-cantik, nak cantik lagi, akhirnya rosak terus. Bapa, ibu, tuan-puan sekalian. Jadi oleh sebab itu kita kena fikir hari ni kita back to alami. Masya Allah. Baik, seterusnya apa yang Pak nak sebutkan sini dah pasal luka tadi. Luka terbakar juga kita gunakan. Ini banyak sekali orang yang tidak tahu tentang bagaimana luka terbakar itu. Boleh ambil bubuknya juga. Ambil bubuknya, kita boleh letak di atas tempat yang terbakar tersebut. Boleh. Ya, di mana tempat terbakar itu kita tahulah dia akan keluarkan air menanah sebagainya, kita letak begitu.
Sama juga orang yang ada masalah penyakit gangren, kencing manis, ya, dia akan jadi menanah begitu apa sebagainya. Cuba letak, hilang nanah tersebut. Ya Allah, ya Rabbi, kenapalah orang tak mau kembali, ya? Dan kita kena tahu bahawa bila tempat itu, ya, misalnya tempat itu ada gangren, wa na'udzubillah, di situ ada infection, jangkitan kuman. Jangkitan kuman itu kalau kena, misal kata sebagai contoh, ya, Pak Ji bagi contoh. Kalau lukanya dekat bahagian kaki, bau busuk. Bau busuk itu sebab apa? Ada jangkitan, ada infection. Jadi bau busuk bagi orang yang gangren ni hilang tak? Tak hilang. Tak hilang. Sampai bila? Sampai amputasi. Kalau kita pergi cuci di dekat rumah sakit, hilang tak? Dressing tiap-tiap hari, hilang tak? Tak hilang. Jadi sampai bila-bila? Sampai bila? Termasuklah juga yang ada breast cancer. Kalau ada gangren, hilang tak baunya? Tak hilang. Macam mana nak hilang kan? Hanya guna bubuk serbuk daripada henna. Sebab dia antiseptik, antivirus dan antibakterial. 3 in 1. Dia kena guna 3 in 1. Kalau kita cuci saja, itu antiseptik saja. Bila antiseptik saja, virus tak boleh bunuh, bakteria tak boleh bunuh, dia jadi busuk. Dan tengok, oleh kerana lama kelamaan, peringkat awal ketika dia busuk itu, tubuh badan kita akan jadi panas. Sebab apa panas? Sebab demam lah. Demam sebab apa? Sebab ada infection. Kerana kuman-kuman itu bertarung dengan sel-sel darah putih. Sel darah putih bertarung menyebabkan demam, naik kita punya suhu. Tetapi akhirnya pertarungan itu kalah sel darah putih. Sel-sel imuniti itu kalah, demam sudah tidak ada lagi. Demam tidak ada lagi bukan berarti penyakit sudah hilang. Dia makin membusuk. Maka dia masuk ke dalam aliran darah itu, dia pergi ke otak. Dia masuk, dia pergi serang di otak. Kuman itu serang di otak, dikenali sebagai diabetic coma. Orang tu pun koma, tak bergerak. Sebab apa? Dia mula serang ke otak. Bila berlaku diabetic coma ini, kita lagi sukar. Menyebabkan kita sukar untuk apa? Untuk merawatnya. Sebab nak bagi minum sudah tak boleh lagi dah. Sebab dia sudah jadi diabetic coma. Ini yang alasannya kenapa doktor kata harus diamputasi. Kenapa kaki bapa, kaki ibu harus diamputasi? Kalau tak amputasi, bahaya, kumannya itu akan menyerang. Dia akan naik ke atas lagi, ke atas lagi, ke atas lagi. Dan akhirnya dia pergi ke otak. Kalau tak amputasi. Jadi oleh sebab itu ketika sudah ada gangren di kakinya, di ujung ibu jarinya, doktor minta untuk amputasi ujung jari kakinya. Naik lagi, atas lagi. Naik lagi ke atas. Akhirnya daripada ujung ibu jari ke betis lagi dipotong, akhirnya potong di paha. Kalau naik lagi nak potong di mana? Nak potong dekat badan kita sebagainya. Tak mampu. Jadi sebab itu doktor mengambil langkah awal. Sebelum dia naik, doktor dah cut terlebih dulu, potong terlebih dulu. InsyaAllah ada kejayaannya. Jadi berartinya sebelum dia naik ke atas, dipotong terlebih dulu. Sebab apa? Sebab tidak ada ubat untuk mencegah infection ini. Tidak ada ubat. Jadi ubatnya apa? Ada di dalam henna. Sebab dia perlu syarat dia 3 in 1. Kalau tak 3 in 1 tak boleh. Kalau antiseptik saja tak boleh. Ya, dia kena ada antiseptik, antivirus, antibakteri. Di mana 3 in 1-nya itu ada di dalam pokok henna. Baik, kita berhenti dulu sebentar. Kita beri laluan kepada iklan. Pak Haji sambung nanti. Wallahu a'lam.